Assalamualaikum semua, kembali lagi. Sorry. Hai, Assalamualaikum semua, kembali lagi. Hai, Assalamualaikum semua, kembali lagi dalam channel Purple Moon is Shining. So, macam the last video, Ana ada buat unboxing bag from SHOPEE. Dan bag tu murah, under RM10. So hari ni Nana nak buat unboxing baju. Okay, the first baju is jeng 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 jeng. Okay, kalau korang boleh tengok gambar dekat sebelah sini, baju tu cantik. Nana beli color yang sama sebab Nana tak pernah ada baju warna hijau like this. So that's why Nana beli. Okay, diorang hantar cepat lah, cepat sangat-sangat. Sebabnya sebelum CNY dah sampai. Okay, so sebab tu dia tak ada dalam plastik tau. Sebab plastik dia dah terkoyak habis dah. Sebab Nana macam excited gila. Baju ni dulu mahal nak beli, tapi masa CNY tu diorang buat promosi, so dapat harga belas-belas tu macam beli terus. So jom kita buka. Wow. Okay, first kali dia ada bagi ni. Tak tahulah, tapi dia kosong macam ni je, tak lekat pada baju dia. It's okay. Wow, I like it. Nak suka. Jeng jeng jeng. Jadi kita tengok ikut warna dia. Warna dia sama sangat macam dalam gambar. Dan dia punya corak tu Nana ambil ni fashion apa lah dia tulis macam ni lah kan. So dia tulisan dia ada bunga. Ni adalah printed punya. Dia bukan yang jahit ataupun tu. So dia ada ni, dia ada tali. Kita boleh tarik dan kita boleh pasangkan dia. Okay, first kali Nana nak cakap yang baju ni kain dia memang tebal. Tebal dia macam tebal sweater yang orang kata pakai pergi sweater yang panas tu tau. So bila kita pergi macam kita nak pergi duduk hospital ke kan, hospital kan, kalau nak jaga mak ke, nak jaga adik-adik yang sakit ke, ataupun kalau korang nak pergi Cameron Highland ataupun lah nak pergi overseas ke kan, korang boleh lah beli baju ni. Sebab baju ni cantik sangat. Colour dia cantik, corak dia cantik, kain dia tebal, jahitan dia pun cantik. Tak ada yang benang-benang terkeluar ke apa, tak ada langsung. Okay, yang ni Nana ambil saiz XL sahaja. XL atau L tau, Nana tak ingat. So, jom kita try. Tadi kita dah try dah baju tu. So, now kita nak buka the next baju is okay, baju ni simple je sebenarnya. Tapi sebab Nana ni tak pernah ada baju hitam yang all black. Kalau ada pun nak macam ni, dia tulis polis, ada bunga macam tu. So Nana nak beli baju yang warna hitam, super hitam yang kosong saja. Macam tu. So that's why Nana beli baju ni. Baju ni pun murah harga dia. Murah lah, murah. So baju ni baru sampai. Kita buka. Okay, asli macam ni je. Dia ada bagi benda yang sama. So Nana ada dua. Nana tak tahu apa fungsi benda ni. Biarlah. Oh wow. Okay, colour dia black. Black yang hitam yang macam mana nak kata? Hitam lah. Jeng jeng jeng. Okay, kalau ikutkan dalam gambar, actually kalau ikutkan dalam gambar, sebenarnya kat bahagian leher ni dia macam kelepak macam tu tau. I don't know what the mean. Macam ni nak sebut, tak tahulah apa nama benda tu. Tapi dia macam bergerigi macam tu. Tapi bila sampai ni dia just biasa je. Okay, dia biasa, just biasa. Dan lagi satu, baju ni jarang weh. Serius, boleh nampak muka. Tapi disebabkan dia colour black, so I think tak apa kot kan. Tapi kenalah pakai baju dalam tu, kena pakai baju dalam yang
hitam jugalah yang warna gelap. Kalau pakai warna cerah, I think maybe akan nampak. Sebab serius, macam ni tak tarik pun. Kalau tak tarik pun boleh nampak. Kalau tarik lagi lah, terang gila. Tapi nak rasa pun badan lah, dengan harga dia pun murah je, under RM10. Dekat bahagian sini sama je dalam gambar. Dia ada macam the next level macam tu. Lepas tu dekat sini kembang macam tu kan. Sama dalam gambar. Jahitan dia pun biasalah, tak adalah macam wow macam tu, tak adalah. Dan jahitan dia just simple punya jahitan. But it's okay, padanlah dengan harga dia yang macam tu. Okay, kain dia lembut tapi jarang. So I think sebab, tapi baju ni kalau pakai hari-hari biasa pun okay. Sebabnya baju ni dia tak panas. So jom kita try. Tadi Nana dah try baju warna hijau ni and warna hitam tu. But baju hitam tu dia agak singkat sikit. Tapi Nana rasa okey kot kalau Nana pakai dengan jeans and then baju tu Nana masuk dalam. Tapi baju hitam tu actually size dia dah besar dah bagi Nana. Paling besar sekali Nana beli. Okay, but it's okay, baju pun dah sampai. Tapi kualiti ni Nana suka lah. Nana puas hati baju yang sama dalam gambar, kecuali warna hitam tu lah. Sebab dia punya bahagian leher ni tak sama macam dalam gambar dia. Tak apa, Nana suka. So korang please subscribe, share, like dan komen video Nana. Please subscribe. Okay, so kalau korang ada anything korang nak request dekat Nana untuk Nana buat something, korang boleh tinggalkan komen kat bawah. So insyaAllah Nana akan baca dan Nana akan buat apa yang korang nak. Okay, dan jangan lupa boleh follow Nana dekat my Instagram nanarin_sayang. Okay, thank you.